Apa? Kita boleh tengok untuk 3 hari dekat Facebook? Apa? Apa? Maksudnya, sekarang ni saya tak payah meninggalkan Facebook saya dan saya masih boleh menonton untuk 3 hari. Apa? Apa? Kita pergi ke Astro World of Movies dan kita boleh tonton filem, kita boleh kongsi dengan kawan-kawan, kita boleh berbual dengan kawan-kawan pasal filem ni sambil kita menonton filem ni. Apa? Apa? Kalau nak menonton filem-filem Melayu terbaru terhebat macam untuk 3 hari, pergilah ke Astro World of Movies on Facebook. Dan di situ kita boleh buat macam kita tengok Astro first. Apa? Jangan kacau boleh tak? I nak tengok movie sekarang ni.